Alright, so ni semua barang makeup Aziz yang akan guna kejap lagi. Aziz nak guna semua produk dari Luxme. Jom kita start. First, Aziz spray dengan setting spray from Luxme. Macam biasa Aziz pakai Luxe punya foundation. Aziz suka foundation ni sebab dia full coverage. Pakai sikit-sikit je. And yang paling penting dia lightweight. Okay. Foundation ni dia ada argan oil and dia ada juga vitamin C. So sambil kita makeup boleh rawat kulit. Dia memang pekat, nampak tak? So dia boleh cover semua kita punya jeragat and kita punya pigmentation dekat pipi tu. Alright. Blusher, Aziz pakai Baby Lip Matte. Dia ada dua coat, which is Ivy dengan Olivia. Senang sangat nak blend. Aziz nak pakai eyeshadow from Luxe. Warna dia memang cantik. Ada earth colour, ada shimmer, ada juga glitter. Ha, so memang sesuai untuk pakai daily and sesuai juga untuk pakai pergi event. Coat Matte Nude. Warna dia memang pigmented. Nampak tak? Aziz pakai sikit je. Dah nampak warna dia. Look pergi iftar ni Aziz nak makeup simple je. Buang mata sikit. Warna brown tadi Aziz jadikan as shading hidung juga. As contour muka juga. Ambil warna highlighter ni letak bawah mata. Ha. Dia pakai Baby Lip Matte. Nampak tak muka Aziz glow gila? So Aziz dah ready nak pergi buka puasa. Bye guys, thank you for watching.